Kementerian Dalam Negeri menerusi Jabatan Imigresen akan terus menambah baik proses urusan pengeluaran pasport Malaysia Antarabangsa PMA di kesemua 76 pejabat pengeluaran PMA di dalam dan luar negara. Ia bagi menangani isu kesesakan pengeluaran PMA yang berlaku di beberapa pusat pengeluaran pasport sebelum ini. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution berkata jumlah pengeluaran PMA mencatatkan peningkatan 4 kali ganda sehingga mencecah lebih 6,000 PMA sehari pasca pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Bagaimanapun, pihak Jabatan Imigresen sedang berusaha sesegera mungkin bagi menangani peningkatan tersebut. Hakikat bahawa dari April hingga akhir November, 2.3 juta pasport telah berjaya diuruskan prosesnya oleh Jabatan Imigresen, saya fikir satu angka yang tinggi yang tidak membayangkan bahawa jabatan ini tidak mempunyai budaya kerja yang cekap untuk memberi keselesaan kepada rakyat. Jabatan ini juga memberikan komitmen yang berterusan untuk terus memudah cara proses sama ada di peringkat permohonan ataupun proses kelulusan ataupun proses pengeluaran pasport. Bahkan di jabatan ini pun ada hampir 22 pejabat penerima permohonan. Tambahnya, pihak jabatan juga sedang mengkaji pelaksanaan kaedah baru pengeluaran PMA termasuk mencontohi amalan baik di negara maju dalam berhadapan isu tersebut.